Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pada teman-teman geng-geng Saga sekalian. Hari ni, kali ni lain sikit video kita mengenai suis pencucuk. Apa yang korang perlu tahu mengenai suis pencucuk ni? Biasanya kita tahu kita nak hidup enjin je kan, tapi mari kita belajar sikit. Aku nak ingatkan kat sini tentang suis pencucuk ni bukan hanya terguna pakai kepada kereta Proton Saga atau Proton-Proton saja, tapi segala-gala kereta ya kita kongsi bersama. Okey, untuk permulaan ni kita kena ada kunci ya. Kena ada kunci kereta lah bersama . Okey, baik . Okey. Seperti yang korang nampak ada tulis lock . Lock ACC on, start dan push. Itu benda yang ada tulis kat situ. So, macam biasa, tiap-tiap hari lah, tiap-tiap kali kita nak guna kereta, kita akan masukkan kunci. Okay. Bila kita masukkan kunci, kunci tu ada pada posisi lock. Okay. Lock, apa itu lock . Lock tu, maksudnya kunci lah. Enjin dimatikan kan, dan steering terkunci. Hanya anak kunci je yang boleh keluar masuk . Bila di posisi lock ni, anak kunci je yang boleh keluar dan boleh masuk. Alright. Dan ACC. Okay, ACC ni dalam keadaan enjin dimatikan. Radio. Okay, bila kita pulas ACC. Okay, bila kita pulas ACC, limiter tak menyala apa pun. Tapi radio, penyala rokok tu, dapat alatan-alatan elektrik lain masih boleh digunakan . Wiper apa semua. Alright. Bila kita nak hidupkan enjin, kita akan on dengan dia kan. Okay, bila kita on tu, okay, fuel pump kita akan tarik minyak masuk ke dalam enjin, dan pada saat ni enjin dah pun sedia untuk dihidupkan lah . Jadi bila kita dalam posisi on, enjin boleh dihidupkan dan semua sistem elektrik kereta dapat digunakan. Pada saat ni korang punya steering pun dah boleh pusing dah . Okay, dan radio segala lah, wiper lah, apa benda elektrikal dah boleh digunakan. Dan ini ialah dalam keadaan posisi enjin sudah sedia untuk dihidupkan. Okey, aku ulang sekali lagi . Korang, bila korang pusing je, korang akan dengar bunyi. Okey, dah selesai bunyi tu, baru korang boleh hidupkan enjin . Ingat, jangan hidupkan enjin sekali rap saja . Sebab sistem kereta ini ialah sistem yang elektronik . Bukan sistem kereta lama-lama guna karburator. Ingat tu . Jadi, bila dah dalam posisi on, korang bolehlah hidupkan enjin korang. Okay, bila korang hidupkan enjin, korang pusing, dia akan kembali ke posisi on. Okay. Dan enjin pun hidup. Bila enjin dah hidup, korang dah jalan lah ke mana-mana saja sekalipun. Betul kalau korang nak mati, bila korang nak matikan enjin . Okay, korang pusing balik. Enjin pun mati. Tapi bila dalam keadaan ni, kunci masih tak boleh cabut . Korang kena pergi ke bahagian, korang tolak lagi, korang kena tekan sikit, tarik ke belakang . Tekan, tolak, dia akan berada pada posisi lock . Masa ni baru korang boleh tarik kunci . Perkara ni perkara asas. Tapi di sebalik perkara asas tu ada perkara yang tidak asas yang kita harus kongsikan dulu sama. Okay, perkara penting yang aku nak jelaskan kat sini . Jangan tarik kunci daripada pencucuk ni, kita panggil pencucuk lah . Semasa korang tengah drive . Okay, semasa korang tengah drive, korang contohlah bila korang tengah drive, korang tengah drive . Okay, kita hidupnya balik. Okay.
semasa korang tengah drive, korang jangan sesekali cuba untuk menarik anak kunci ni. Memang anak kunci ni dia macam sangkut, tapi kalau korang sentap juga dia boleh tercabut ya. Jadi kalau korang buat perangai tengah bawa kereta, tak tahu apa, angin gila babun apa, korang sentap ni, sentap ataupun cuba untuk menarik, sama ada kunci ni terkeluar ataupun tidak, dia akan mengakibatkan bahaya ya. Bahaya apa yang aku maksudkan ya, dia akan membuatkan roda steering akan terkunci ya. Roda steering. Roda steering tu apa? Ni. Steering wheel kita ni. Ya, akan terkunci dan akan mengibatkan kita hilang kawalan. Ini fakta ya. Fakta. Korang boleh dapati fakta ni di service center Proton bila korang tanya, dia akan cakap macam tu. Ya. Jangan sesekali tarik kunci ni sentap atau apa? Percubaan untuk menarik ya. Dan dia akan menyebabkan steering wheel kita terkunci. Ya, bila dah kunci memang hilang kawalan lah. Ingat tu. Dan yang seterusnya mengenai ni juga ya. Apabila korang tengah bawa kereta lah, contoh ya, gear manual ya. Ada je ramai orang yang tak cekap guna manual ya. Bila dah terlalu lama guna auto, gear auto, sekali bawa manual tersangkut-sangkut ya. Dan ada juga case yang enjin mati di traffic light. Okey. Bila jadi kejadian macam tu, enjin korang mati tiba-tiba, dia akan berhenti berfungsi ya, sistem mekanisme servo. Servo brake. Servo brake ni servo lah, pada brake kita ada nama servo . Sistem tu akan berhenti berfungsi ya. Dan brake pun akan merosot. Maksudnya brake korang ni akan rasa macam tak makan lah. Okey. Dan korang memerlukan tenaga yang kuat lah untuk memulas steering . Jadi korang kalau boleh, kalau apa, nak mati enjin ke ataupun bateri kong ke, korang kena pastikan posisi steering korang ni bukanlah dalam posisi yang pelik-pelik . Nanti susah lah korang nak tolak ke apa ke, sebab steering akan jadi sangat sangat berat . Contoh kalau korang mati enjin . Kantoi dalam posisi macam ni, contoh lah kan, dalam posisi macam ni korang kantoi, enjin tak boleh nak hidup, memang korang susah nak pusing balik sebab sistem mekanisme servo brake ni tak berfungsi. Ingat tu. Okay, ini adalah satu perkara yang kerap terjadi apabila korang pergi ke kedai aksesori dan korang nak pasang tinted . Okay. Kenapa aku cakap macam tu . Sebab apa, berdasarkan apa yang aku nampak, aku lihat dan aku alami . Bila kita nak pasang tinted . Biasanya pomen akan biarkan dalam posisi on . Dalam posisi on. Kenapa? Sebab mereka nak mengendalikan tingkap . Power window tu nak on off bila nak pasang tinted. Jadi korang kena faham . Bila biarkan dalam keadaan posisi macam ni untuk satu tempoh yang kata orang lama sikit . Lama . Enjin tak hidup pun, tapi korang pusing on macam ni, semua lampu menyala. Ini pun korang akan faham ni, ini akan menyebabkan bateri ternyah charge . Discharge. Maksudnya bateri korang akan kurang, akan lemah . Kalau buat perbuatan macam ni setengah jam cukup . Bateri korang akan lemah. Mungkin lepas tu korang masih boleh hidup . Masih boleh hidupkan enjin, tapi kena faham . Bateri dah lemah. Kereta boleh lagi start, tapi dia punya charging lepas tu bila korang jalan dah tak cun dah. Bateri dah lemah. Okay, ingat tu. Next ni adalah satu perbuatan yang kalau korang buat, korang memang vangang lah aku cakap . Okay, contoh bila korang dah hidupkan enjin, asyik hidup enjin je kita hari ni . Yep. Okay, enjin dah hidup ni . Okay, dalam keadaan enjin yang hidup . Dah hidup dah ni. Okay, bila enjin dah hidup, switch tu akan kembali kepada keadaan apa tu nama dia, start . Okay, jadi korang janganlah sesekali dalam posisi enjin yang hidup ni korang pusing ke sana lagi. Korang pusing lagi sekali. Kalau aku tak nak pusing, tapi kalau korang pusing ke depan lagi, akan bunyi starter . Bunyi dia . Perbuatan membuat macam ni akan merosakkan korang punya starter .
Starter. Apa tu starter? Starter ialah penghidup enjin ya. Penghidup enjin. Jadi starter kena rosak. Motor penghidup kata orang eh. Jadi bila enjin dah hidup, orang pergi tolak lagi ke depan ke kedudukan start, ini akan merosakkan motor penghidup eh. Ataupun gear gelang penghidup akan rosak. Orang kena ingat tu. Bila enjin dah hidup, tak payah usik dah eh. Jangan pusing ke sana, pusing ke sini tak apa untuk matikan enjin. Tapi jangan bila dah hidup tu korang saja nak tolak ke depan lagi. Itu akan menjahannamkan. Menjahannamkan tu eh. Jadi apabila enjin korang dah pun dalam keadaan macam ni ya, dalam keadaan yang mati dan dah mati, dah tarik kunci kan. Dan jikalau korang dapati kipas radiator korang masih berpusing kan, apa cerita tu? Itu bermaksud ada yang tak kena lah dengan korang punya fuse, relay ataupun motor radio radiator fan tu sendiri. Jadi untuk tu korang kena tengok video aku kat atas ni. Tengok video aku kat atas ni mengenai radiator, fuse radiator eh. Okey. Ni perkongsian yang aku rasa macam mudah aje, tapi ramai orang buat ambil sambil lewa eh. Kita kena ingat, kita kena faham. Dan satu perkara mudah yang banyak orang, bukan banyak ya, ada juga orang yang tak tahu ya. Okey, sebenarnya kereta kita ni boleh lock steering sebenarnya. Boleh lock steering. Tapi bila nak lock steering, bukan dalam keadaan macam ni ya. Bukan dalam keadaan macam ni. Nak lock steering, korang kena tarik kunci dulu. Okey. Bila korang dah parking dekat satu-satu tempat, korang tarik kunci. Okey. Bila korang dah tarik kunci, korang pulas je steering korang, biasanya ke kiri lah. Pulas ke kiri sampai dia ada rasa lock eh, ketak. Contoh eh. Nampak. Dah lock lah. Jadi tu cara nak lock steering. Nak lock steering korang kena tarik kunci. Tarik kunci dulu. Lepas tu korang tolak ke kiri. Dah dia akan lock. Okey, macam mana kita nak buka balik lock eh? Okey, cara nak buka balik lock eh. Semua orang tahu kot, tapi aku jelaskan juga lah. Korang masuk kunci dulu. Korang pusing ke ACC. Korang kena tolak sikit ni. Tolak. Korang kena tolak sikit ke kiri tu. Lepas tu korang pusing. Jadi cara nak unlock tu, korang kena tolak sikit. Dalam masa yang sama, korang pulas kunci. Dan steering korang dah unlock. Okey, jadi kawan-kawan itu sajalah penerangan ringkas aku pada korang tentang benda yang mungkin ramai yang dah tahu, tapi ada yang mungkin ada yang tak tahu. Jadi bagi yang tak tahu, aku dah jelaskanlah ya mengenai sistem pencucuh ni. Sistem pencucuh kata orang ya, starter system ni. Okey. Jadi kita kena ingat ya, ini bukan benda main-main punya ya. Dan kita kena ingat kunci bukan main-main punya kunci, sebab kita kena tahu dalam kunci ini ada satu benda kecil yang dipanggil chip ya. Ada chip ke dalam ni. Jadi chip ni berfungsi untuk kontrol ya. That's why amat penting ya apabila kita berada dalam kereta. Okey, ni last point daripada aku. Apabila kita berada dalam kereta, contoh bila kita parking menunggu anak balik sekolah lah katakan ya. Okey, kita buka tingkap, kita matikan enjin tapi kita biarkan kunci dalam keadaan macam ni. Tak cabut pun. Okey, kalau untuk tempoh yang lama sikit lah, 30 minit ke atas, ini bahaya ya. Ini secara tak langsung akan membuatkan bateri korang ternyah cas tanpa korang sedar. Ya, walaupun korang dalam keadaan macam ni. Ya, jadi bila kita matikan enjin, walaupun kita tunggu dalam kereta, korang tarik je lah. Letak cap peha ke. Ya, kena ingat tu. Itu barulah nak hidup, baru masuk balik. Jangan biarkan macam ni lama-lama. Kena ingat. So itu saja daripada aku. Benda-benda yang ringkas je, tapi banyak orang tak ambil pot. Jadi kita sama-samalah kita ambil pot ya. Sekian dulu daripada aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.